Ayo, sanay din. To. Sanay to. Ato. Ato. To. Ay, may outing pa ka. Coba bena na bena coba bena Aduh tahu ya mengam
Emilia. Boy Colin. Oh, ito nang telepon ka ay. Chok, di mara. I send na ilang grupo. Dan yo pun gecei mo ya. Hey, cuci telepon. Hello, ada miss nem nam poket. Nak ada banyak macam mana banyak. Cuma. Cuma perada ni ai. Pilih mana? Mana ro, mana ro. Mana ro lo cuci gecei ni elik dah. Ajen ni nak ajen ni nak pan ok. Mu jual perada. Ban. Pilih kai mana? Lepo, mana kapan? Ban. Mata ada cai ni. Mata ada cai. Saya mau pergi. Tak tahu cuma lah video nama. Mana video mang? Macam. Mana benda sengsara dah? Ah, betul malah. Mesti Julia ni mesti nampak. Sunset at the same time. Then it look perfect. Thank you. Ya macam nak. Alo, mau cucu lantai nak aku meja. Kebeli cucu. Ah. Meja. Kalau betul.